Тебяю, грязный Луи, гадкий противный баба натуре. Вау! Вижу Мартейн! Вперед за едой! Один возвращается, что это? Ой! Один за другим, как дурно мне! Вот так очень быстро погибли! Для защиты вашего дома от насекомых используйте Мартейн. Новое, самое эффективное средство для уничтожения их гнезд. Формула berkesan Gritsek dengan semburan yang meluas. Menghapuskan nyamuk dengan segera. Tidak syak lagi, Ritsek pantas menghapuskan nyamuk. Hei, Fati! Kan baik kalau ada demam tinggi dan malaria. Atau virus, kan? Hei, Louis datang tu! Louis, marilah! Lebih baik kamu semua jangan masuk. Keluarganya dilindungi Shiltox. Nyanyil kamu. Mana boleh? Kami pantas. Jangan, ia membunuh lebih pantas. Kita tak boleh lawan Shiltox. Shiltox melindungi keluarga anda daripada serangga pembawa penyakit. Dengan berkesan, lebih pantas membunuh. Türkiye'nin ve tek mikrokapsüllü böcek ilacı Detanmax. Tüm böcekleri yuvalarında topluca imha eder. Detanmax. Böceklere karşı kesin çözüm.